Oke. Okay. Saya telah menyertai REA 5 bulan lepas. Alhamdulillah, purata pendapatan saya pada hari ini RM16,000 sebulan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nadian, bila join? Bulan Januari? Dalam Januari, tahun ni lah. Tahun ni, baru join? Kita dah join 3 tahun lepas dah. Dia baru join tahun ni tau. Okey. Anak saya ada 2 orang. Seorang 2 tahun. Seorang ni dah masuk 6 bulan. Masuk 6 bulan. Masa kita jumpa itu anak berapa bulan ni? 3 bulan. Anak 3 bulan. Ini dah 6 bulan. Okey, alhamdulillah. Okey, jadi bulan lepas lah. Bulan lepas adik Nora Siti berapa income adik? Bulan lepas dalam RM35,000. RM35,000 sebulan. RM35,000 sebulan ni, kalau kita pejabat awam, kalau kita kerja kerajaan, kita jawatan apa ya? 16 tahun. Nama? Wan Nur Nadia. Wan Nur Nadia. Tinggal? Kampung Jari. Masih bersekolah? Maaf, saya kena tanya. Sebab kalau saya boleh cakap nanti, tak ada suara. Okey, dah berapa lama adik join hari ini? Bulan 3. Kakak dia tadi bulan 1, adik kita bulan 3. Baru ni, tahun ni ke tahun lepas? Tahun ni. Okey, peringkat awal terus join ataupun jadi dropship dulu? Dropship. Jadi dropship dulu. Berapa lama jadi dropship? 4-5 bulan jadi dropship. Sampai bulan berapa jadi dropship? Tak ingat. Sampai bulan 10? Bulan 9? Bulan 9. Bulan 9. Semasa dropship tu berapa purata income? Dekat 1,000. Kemudian bulan 10 dah mula join. Okey, bulan 10 berapa income? 3,000. Umur 16 tahun income 3,000. Dapat 3,000 untuk runcit campur bonus. Dapat RM3,000. Jadi ni bulan 11. Bulan ni target berapa income? Tak tahu. Tak sangka lah. Okay. Okay ni, tahniah kepada adik. Ni gelang beli sendiri ke? Tu gelang beli sendiri tu? Asyik adik berniaga? Tunjuk sikit kat makcik. Makcik tu tak ada gelang. Angkat sikit. Makcik kat belakang tak ada gelang. Tu yang satu lagi tu? Angkat dua-dua. Makcik kat belakang tu tak ada gelang. Kesian kat makcik tu kan, kat belakang tu. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada adik Wan Nur Nadia. Menang.